kalau ada yang kata ini marketing, ini propa untuk saya punya filem dan sebagainya, lakonan saya, tak. Orang dah tahu cerita saya sakit sejak berpuluh tahun yang dulu. Betul. Tapi saya nak tunjukkan bahawa walaupun saya sakit, walaupun saya tak sihat, tapi saya tetap nak berdakwah. Ya. Saya tak boleh mengalah. Itu bukan halangan aku, ya. Kadang-kadang bila saya sakit, saya bangun, saya berjalan, saya buat kerja, saya duduk. Ada orang kata, kata sakit. Allah. Adakah Allah. Sakit itu perlu duduk menung? Macam mana saya nak jaga sekolah saya? Macam mana saya nak jaga warga emas di sekolah saya kalau saya terlantar? Jadi saya kena bangun. Ya, betul. Saya kena buat kerja. Betul. Bila saya sibuk buat kerja tu, sekurang-kurangnya saya tak ingat sakit saya. Betul. Sebab itulah objektif dia menghantar benda-benda ni pada Datuk. Dia memang nak Datuk berhenti buat dakwah, berhenti buat usaha agama ni. Itulah objektif dia orang hantar benda-benda sihir ni.